Hello guys, welcome back to my channel. Nintamana like us in the PD blog channel. So guys, I'm the biyayau dengar na. Biya, biya. Nai, nai na hagan nintamana ni. Buzi ya mata. So hello guys, welcome back to my channel. Nintamana biya, mungul singar PD. Deng ham. Lugra ya ni. Lugra kanan na lapu hot, hinsam. Wow. Yeah. So hello guys, welcome back to my channel. Nintamana kang ni, nai. Yo. Hello guys, welcome back to my channel. Ni ni sudah danger, kata kata arna. Deh deh. Di sini saja kena dora. Kau tak cincin sudah arna. Nah, nak lah. Wah, lagu ni agak agak kaza lisinya, moto blok hamdeng. Dia selang semalang. Ang sasi sasi, senglang ni deh. Sur mabit di sakh, kau tau muncul, guna hote. Deh, deh. Cuba. Eh, malas juga, deh. Yo, bunglah deh. Hey, bunglah le mana kasih no? Hey, ikut saya. Deh, bunglah kasih. Ucina halah. Ah? Ucina halah. Ucina hari apa ini? Areng lah. Hah? Ucin. Nengah? Sungkan lah, mantara. Betul ke? Lada le mana mana? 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 Ada iya. Guna? Bud balak sih. Guna. Napa? Cepat sih, cepat betul ko. Betul lo cepat. Betul. Betul lo cepat. Betul ko angsi betul cepat. Mereh. Betul ko menikah cepat. Mereh. Eh, kau problem nang? Patiak lepe. Boleh kau boleh. Kamu lah. Mau kau lah. Kau iya. Ada nunggu. Nunggu jalan jaki. Hah? Ang nai, jeng ni kami ni sekolah pergi ke mana? Kamu jaga ke? Hah? Ayuh, tak kamu jaga. Nunggu ada nunggu nunggu nunggu, hah? Menjaga? Ayuh ayuh, bisara menjaga ni lekam. Yang kamzak rakan ini lor.
Rode. Mama urelin na. Mama haka. Ha? Mama. Biyayau. Ni samana nai na haga. Mongol sing with pretty. Non cam jeli. Guys, nthamun thang kitna ba yar ma bidi jay biya bori jak ma baidi mun kitna thoj khaba ya ali blog banai ga sine bitha gilar na jib biya bo jib sigan jib sigan jib bayan jayo blog banai de asla ne